أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد بآل محمد بآل محمد عرف الصواب وفي أبياتهم نزل الكتاب وهم حجج الإله على البرايا بهم وبجدهم لا يستراب ولا سيما أبي حسن علي له في الحرب مرتبة تهاب بآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah berfirman di dalam Al-Quranul Karim walau annama fil ardi min syajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah innallaha azizun hakim. Sadaqallahul aliyyul azim. Dan seandainya pohon-pohon di bumi menjadi pena dan lautan menjadi tinta, ditambahkan kepadanya 7 lautan lagi setelah keringnya, niscaya tidak akan habis-habis ditulis kalimat-kalimat Allah. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa, Maha Bijaksana. Surah Luqman ayat 27. Imam Musa Al-Kazim alaihi salam bersabda, misdaq, yakni pengertian bagi kalimat Allah adalah kami, yakni ahlul bait Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana fadilat kami tidak akan dapat dicapai dan tidak terkira. Tafsir Nurul Thaqalain. Kita lihat di dalam hadis sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang ahlul bait alaihi wassalam, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di ahaduhuma a'zamu minal akhar kitabullah hablum mamdud minas sama'i ilal ard wa itrati ahli baiti lan yaftariqa hatta yarida alayyal haud. Sunan Tirmizi jilid kelima. Sesungguhnya aku tinggalkan di kalangan kamu semua sesuatu yang jika kamu berpegang kepadanya, kamu tidak akan sesat selamanya setelahku. Salah satunya lebih agung dari yang lainnya, kitab Allah, tali yang terentang dari langit ke bumi, dan itrahku, ahlul baitku, tidak terpisah selamanya sehingga bertemuku di telaga Kausar. Sunan Tirmizi jilid kelima. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengibaratkan Imam Ali bin Abi Talib sebagai pintu kota ilmu. Sebagaimana di dalam hadis, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Mustadrak Al-Hakim jilid 3. Aku adalah kota ilmu dan Ali adalah pintunya. Maka barang siapa yang ingin ke kota hendaklah datang melalui pintunya. Kedudukan, martabat dan rujukan ilmu ahlu bait Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Amirul Mukminin Ali bin Abi Talib alaihi salam menurut Al-Quran, Sunnah
merupakan satu perkara yang telah dijelaskan di dalam mazhab-mazhab Islam. Di antara ayat tentang Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam di dalam surah Ar-Ra'd ayat 43, "Qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab." Menjelaskan kedudukan ilmu pada pribadi Ali bin Abi Talib alaihi salam. Makna empunya ilmu kitab berasaskan ayat man indahu ilmul kitab adalah Ali bin Abi Talib alaihi salam. Beberapa riwayat yang mempunyai sanad yang sahih dari sumber kedua firqah Sunni dan juga Syiah juga menafsirkan ayat man indahu ilmul kitab ialah Ali bin Abi Talib alaihi salam. Tahniah kita ucapkan sempena Maulid yang gilang gemilang putra kelahiran di dalam Kaabah Baitullah, yaitu Al-Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam pada tanggal 13 hari bulan Rejab. Dan juga tahniah sempena ulang tahun yang ke-30 Majma' Ahlul Bait Alami, himpunan Ahlul Bait sedunia yang menghimpunkan para pencinta dan pengikut Ahlul Bait keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari seluruh dunia di dalam satu assembly, majma' ataupun himpunan. Kita ucapkan tahniah kepada semua, khasnya kepada sahibul asri waz zaman ajjalallah farajahu syarif, kepada para marajih muslimin, khasnya wali amril muslimin ayatullahul uzma As-Sayyid Ali Al-Imam Al-Khamenei, dan juga para ulama di seluruh dunia, tidak kira mazhab, tidak kira firqah, daripada umat Islam seluruh dunia. Kita ucapkan kepada para mukminin, mukminat, muslimin dan muslimat, hatta kepada seluruh mustazafin dari seluruh dunia sempena dengan ulang tahun yang gilang gemilang ini. Timbul satu persoalan tentang keberadaan, kewujudan pengikut Ahlul Bait ataupun dipanggil sebagai para Syiah Al-Muhammad di Nusantara, khasnya di Tanah Melayu. Jadi marilah kita melihat di dalam sebuah seminar antarabangsa mengenai pemikiran Islam tahun 1990, Kelana Jaya, makalah seorang ustaz gerakan Syiah di Nusantara kini yang dianjurkan oleh Institut Pengajian Tradisional Islam Malaysia mengatakan kehadiran Syiah di pentas Nusantara kini adalah merupakan fenomena baru di penghujung abad ke-20 ini. Bila dan di mana Syiah mula-mula diperkenalkan kepada masyarakat Nusantara, sukar untuk dipastikan. Namun setelah terjadinya revolusi Islam, revolusi Iran pada tahun 1979, mazhab Syiah mulai mendapat perhatian. Sebagaimana halnya pada negeri-negeri yang lain, maka di Nusantara ini pun tidak sedikit jumlahnya orang yang terpesona, malah mengkagumi revolusi ini. Berikutan dengan itu, mulailah dilakukan kajian-kajian terhadap mazhab Syiah. Marilah kita untuk melihat jawapan kepada kenyataan ini. Kita melihat sebahagian fakta sejarah yang diantaranya kali ini di dalam sebuah buku Islam di Nusantara, khususnya di Tanah Melayu, oleh Dr. Haji Abdullah bin Ishaq, Disember 1989, bahagian Hal Ehwal Islam Jabatan Perdana Menteri Malaysia, cetakan kedua 1992, yang menulis mengatakan pada zaman kerajaan Bani Abbasiyah, iaitu pada masa pemerintahan Khalifah Al-Ma'mun tahun 813 sehingga 833 Masihi,
tercetus satu lagi pemberontakan Syiah Alawiyah yang dipimpin oleh seorang yang bernama Muhammad ibnu Imam Ja'far As-Sadiq. Pemberontakan tersebut dapat dipatahkan, namun begitu Khalifah Al-Ma'mun Abbasiyah menghukum mereka supaya meninggalkan tanah Arab dan berdakwah ke negeri-negeri lain. Dari kesempatan itu mereka menyediakan satu angkatan dakwah seramai 100 orang dipimpin oleh nakhoda Khalifah. Rombongan tersebut sampai ke Perlak, Sumatera pada tahun 800 Masihi. Ketika itu negeri tersebut diperintah oleh Mirah Shah Nui, berasal dari bangsa Farsi. Seorang dari anggota rombongan bernama Ali ibnu Muhammad ibnu Ja'far As-Sadiq alaihissalam kemudiannya telah dikahwinkan dengan putri Makhdum Tansuri, adik kandung Mirah Perlak, dengan gelaran As-Sultan Sayyid Maulana Abdul Aziz Shah. Di sekitar kurun ke-9 Masihi juga terdapat catatan yang menunjukkan bahawa telah tiba di Aceh seorang ulama Syiah Zaidiyah dari Yaman. Ulama tersebut terkenal dengan nama Sulaiman bin Abdullah yang datang ke negeri itu pada tahun 850 Masihi. Begitu juga kerajaan Fatimiyah di Mesir pada tahun 909 sehingga 1171 Masihi merupakan sebuah kerajaan Islam bermazhab Syiah Ismailiyah. Ianya merupakan sebuah kerajaan yang progresif dan dinamis, terutama dalam bidang dakwah. Aktiviti dakwah yang dilakukan bukan sahaja terhad di Asia Barat, bahkan di lain-lain negara termasuk Nusantara, terutama di Sumatera. Pernah dinyatakan bahawa agama Islam di Pasai tahun 1042 sehingga 1444 Masihi pada peringkat permulaannya adalah berfahaman Syiah. Aliran fahaman itu kemudian telah dihapuskan pada abad ke-13 Masihi oleh Malik As-Saleh. Fahaman aliran Ismailiyah ini dikatakan amat berpengaruh di Indonesia sepanjang abad ke-11 dan 12 Masihi. Ini adalah sebahagian daripada fakta-fakta sejarah yang kita boleh temui sebagai jawapan kepada persoalan tadi tentang kewujudan pengikut Ahlul Bait di Nusantara, khasnya di tanah Melayu, yakni dalam istilah lain, bagaimana munculnya Syiah di rantau Asia Tenggara ini. Jadi sekianlah, semoga umat Islam menyahut perintah Allah dan Rasul untuk berpegang kepada Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan sekali lagi kita mengucapkan mubarak sempena Maulid yang gilang gemilang putra Kaabah Al-Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam. Salawat.